Colostrum truly is amazing. The whole family can improve their health with this powerful, scientifically proven superfood. Take a look at our top 6 reasons to include colostrum into your day. Number 1. Healthy immunity. Colostrum supports a healthy immune system. It's one of colostrum's biggest benefits. Taking colostrum daily ensures the body is primed to resist a wide variety of bugs, ills and chills. Among the immune components in colostrum are antibodies called immunoglobulins, lactoferrin, proline-rich polypeptides, cytokines and growth factors, as well as proteins, vitamins and minerals. Number 2. Digestive health. Studies have highlighted the benefit of bovine colostrum to help support a healthy digestive system, optimizing the absorption of vitamins and minerals from food and offering natural resistance against various pathogens that enter through the gut. Number 3. Heart health. Colostrum can help lower LDL cholesterol and reduce the risk of cardiovascular disease. Research has also shown that heart disease can involve immune sensitization to cardiac antigens, meaning the immune system may play a part in heart disease. The PRPs found in colostrum may have a role in reversing heart disease. Number 4. Bone health. Lactoferrin is a protein found in colostrum. A number of in vitro and animal studies have found that both human and cow lactoferrin supports healthy osteoblasts and normal bone formation. It is also thought that lactoferrin may maintain healthy osteogenic activity, which has a protective effect on bone mass, especially in women. Number 5. Healthy aging. Colostrum supports gut health, healthy immunity, and influences the health of our stem cells, all things that contribute to healthy aging and longevity. Number 6. Healing and repair. Colostrum can support your body's healing and repair processes, the mucosal cell lining, heart tissue, and blood vessels. It is great for sports people of all levels. Often during intense exercise, muscles suffer micro tears as part of the muscle building process. More serious tears or strains can occur to the muscles, tendons, and ligaments with overuse or incorrect training. Colostrum supports the natural, healthy repair of tissues. Including colostrum in your daily routine is easy with Alpha Lipid Lifeline, a delicious breakfast shake with added probiotics, vitamins and minerals, or Alpha Lipid Colostrum capsules and tablets for those on the go. Health, wellness, colostrum, from New Zealand to the world.
Kenapa kami terlibat dengan syarikat New Image International? Kerana ini adalah peluang yang paling murah dan paling mudah untuk kita menjadi jutawan. Dan keunikan bisnes kita adalah kita mempunyai repeat sales yang tinggi. Dan perjalanan anda untuk berjaya di sini akan menjadi jauh lebih mudah dengan pelancaran produk-produk baru dan juga saham yang bakal ditawarkan oleh syarikat. Persoalannya sekarang, sudahkah anda bersedia? Dan kalau tidak sekarang, bila? Jom bersama kami menuju ke jaya. Terima kasih, Zaid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat pagi, selamat petang. Malai manakam, Mina. Pertama sekali saya ucapkan selamat datang kepada bapak-bapak, ibu-ibu. Saya bukan di Bali ya, tapi hari ini. Hari ini adalah edisi istimewa, edisi special Zoom meeting kita pada malam ini. Ya, saya ucapkan terlebih dahulu 25 mata memandang selamat datang. Sementara kita menunggu lagi rakan-rakan lain untuk masuk kepada Zoom meeting malam ini. Malam ini seperti yang saya sebut tadi ialah Zoom meeting special, edisi istimewa. Edisi special di mana kita akan
didendamkan akan dikongsikan oleh leader-leader hebat kita pada malam ini, pengalaman mereka menghadiri konferensi antarabangsa di Bali. So kita namakan Zoom meeting kita pada malam ini iaitu dengan nama Oleh-Oleh Bali, hadiah hadiah yang dibawa daripada Bali oleh leader-leader hebat kita. Baik, sementara kita menunggu lagi rakan-rakan masuk, kita ada lagi masa lebih kurang 15 minit, 10-15 minit. Setakat ini sudah ada 28 mata memandang, 28 dah masuk ke dalam Zoom meeting. Selamat datang, tak kira yang baru, yang lama, Diamond Executive, Emerald, Ruby, sehinggalah pada ahli biasa ataupun yang belum menjadi ahli. Selamat datang saya ucapkan sekali lagi. Dan terima kasih kerana anda memilih platform yang terbaik, yang pastinya betul anda, pilihan anda pada malam ini untuk mendengar leader-leader hebat kita berkongsi berkenaan dengan conference ataupun conference antarabangsa di Bali. Baik, seterusnya Zack, kita akan saya akan sentuh sedikit lebih kurang sepintas lalu berkenaan dengan profile New Image International. Saya tak mau bercerita panjang kerana yang penting malam ini kita nak dengar perkongsian daripada leader-leader hebat kita. Cumanya saya akan pergi sepintas lalu enam perkara lebih kurang kita sebut profile New Image International ini. Yang pertamanya ialah Facebook ni budak ni. Nombor satu iaitu jenama kolostrum antarabangsa. Nah, ini telah disahkan oleh kajian daripada International Colostrum Research. Dan apa statement yang dibuatkan oleh International Institute of Nutritional Research USA? Statementnya mengatakan kolostrum adalah selamat. Ia telah disediakan oleh alam semula jadi sebagai makanan awal mamalia. Adalah sukar untuk mencari ganti, membayangkan makanan tambahan yang lain yang semula jadi dan berfaedah. Bermakna kolostrum adalah selamat. Baik, itu yang pertama. Yang kedua, jenama kolostrum antarabangsa kerana kita merupakan kita mengguna produk-produk kita ini menggunakan kolostrum grade 10 iaitu piawaian gold standard. Grade 10 ialah grade yang terbaik. Sementara grade 9 ke bawah kita supply ataupun kita jual kepada syarikat-syarikat lain yang memerlukan kolostrum. Ini bermakna New Image International adalah merupakan pengeluar terbesar kolostrum di dunia. Ya. Yang kedua, berkenaan dengan patent dan hak cipta. Kita ada 172 patent dan hak cipta. Apa itu patent dan hak cipta? Patent ialah ciptaan baru ataupun inovasi baru terhadap produk yang sedia ada dan ianya dilindungi lebih kurang selama 20 tahun di mana kita New Image International boleh mengambil tindakan undang-undang sekiranya alfa lipid patent kita tadi itu ditiru oleh orang lain. Dan hak cipta pula ialah copyright. Copyright iaitu hak eksklusif yang diberikan oleh undang-undang untuk mengawal penguasaan ciptaan mereka. Jadi tidak ada orang yang boleh tiru, dan kalau ada yang tiru, yang ciplak, yang mereka menggunakan lipid teknologi itu di produk mereka, maka New Image International mempunyai hak untuk menyaman ataupun mengambil tindakan undang-undang terhadap syarikat tersebut. Yang ketiga, New Image International sepanjang 38 tahun telah pun meraih berbagai-bagai anugerah. Di sini disebutkan 11 anugerah sepanjang 38 tahun. Tiga anugerah tertinggi yang diberi oleh kerajaan New Zealand iaitu pengekspor terbesar dan terbaik di New Zealand. Dan pengekspor, anugerah pengekspor terbaik di New Zealand ini mereka akan boleh menggunakan logo daun. Kalau saudara, kalau semua orang boleh ingat di produk kita ada logo seolah-olah macam daun macam tu.
So itu menunjukkan pengekspor terbaik New Zealand. Dan banyak lagi anugerah-anugerah yang diterima. Antaranya ialah Chairman Award dari New Zealand Ernst and Young, iaitu usahawan anugerah untuk teknologi dan komunikasi kepada Chairman kita itu Mr. Ken Clark. Seterusnya, pengiktirafan halal daripada FIANS ataupun dipanggil Federation of Islamic Association of New Zealand yang diiktirafkan oleh JAKIN. So kita tidak perlu risau bahawa produk kita itu tak perlu ragu-ragu, sudah pastinya suci dan halal kerana ia diiktiraf oleh JAKIN. Okay. Seterusnya, ini yang menarik yang menunjukkan di mana syarikat ataupun New Image International ini berada. Kita mula menempatkan diri, New Image International mula menempatkan diri di 100 top 100 terbaik global, direct selling global secara antarabangsa dunia, iaitu pada tahun 2016. Pada masa itu, New Image International berada pada ranking 86. Ya. Kemudian 5 tahun, ini kita dapat lihat kebangkitan dan naiknya ranking New Image International begitu cepat, begitu pesat, sehinggalah pada tahun 2021, New Image International berada pada ranking ke-30. Dan kita akan dengar mungkin sedikit masa lagi bahawa kita dapat dengar-dengarnya ada berita baik, kemungkinan kita akan dapat berita yang lebih baik daripada ini kerana ranking kita akan naik lebih daripada ranking 30 ke atas. Akhir sekali yang keenam ialah New Image International menyediakan New Zealand 20 juta, New Zealand dollar 20 juta untuk insurans terhadap produk dan juga liability awam. So 20 juta New Zealand dollar ini saya rasa bersamaan dengan lebih kurang 55.9 juta ringgit Malaysia. So ini insurans kepada produk dan juga liability awam, maksudnya sekiranya sesiapa sahaja yang menggunakan produk New Image International dan terbukti memberi kesan buruk ataupun mendatangkan cacat dan sebagainya, maka insurans ini akan cover mereka. So ini enam perkara yang mesti kita tahu dan enam perkara besar yang membuktikan bahawa New Image International ini lain daripada company lain. Maka daripada enam perkara inilah, maka semestinya kita yang lama, yang baru nak masuk, yang sudah masuk, yang belum masuk sebagai ahli. So inilah enam perkara yang menjadi asas, menjadi faktor besar untuk kita terus berada di New Image International. Sedikit maklumat saya nak kongsikan di sini. Saya selalu sebutkan bahawa New Image International ni baru saja berada di 17 buah negara. Yang sebenarnya kita tambah lagi satu negara, iaitu Cambodia. Baru-baru ini kita telah, New Image International telah pun lancar secara rasmi pembukaan sayapnya di Cambodia. Okey, bercerita berkenaan dengan conference antarabangsa. Kali ini kita semua tahu bahawa ia diadakan di Bali. Sebenarnya kita boleh lihat sebelum ini, sejarah-sejarah yang lepas, conference international antarabangsa ini pernah diadakan di Hawaii. Pernah juga diadakan di Gold Coast, Australia. Pernah diadakan di Matamata, New Zealand. Dan juga pernah diadakan di atas kapal Caribbean Cruise keluar daripada lautan Singapura. Dan ianya juga pernah dibuat di Taiwan dan juga di Phuket. So kali ini di Club Med Phuket, ya. Kali ini konferensi antarabangsa berlangsung di Club Med Bali, di Bali.
Baik, seterusnya kita akan sediakan video untuk tatapan sebelum daripada kita dengar perkongsian daripada hari ini speaker ramai. Hari ini ada 9 speaker. 9 speaker iaitu terdiri daripada leader-leader yang hebat belaka. So, boleh kita mainkan video itu, Zack? Terima kasih. Plastic bag drifting through the wind, wanting to start again. Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens, but no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you, 'cause there's a spark in you, you just gotta ignite the light and let it shine. Just on the night, like the 4th of July, 'cause baby you're a firework. Come on, jump. Your original cannot be replaced. If you only knew what the future holds, after a hurricane comes a rainbow. Maybe a reason why all the doors are closed. And let it shine, just on the night, like the 4th of July, 'cause baby you're a firework. Come on, show us why you're worth, make them go, as you shoot across the sky, baby you're a firework. Terima kasih, Zack. Terima kasih. Ya, kalau kita tengok tadi gambar-gambar tadi, oh, memang teruja, teruja dan membuatkan kita pun rasa nak pergilah, nak pergi. Memang nak pergi, dan kali ini saya dengar katanya tahun depan akan diadakan di Maldives. Di Maldives. Dan siapa yang agak-agak rasa-rasa nak pergilah ke Maldives tu, conference untuk tahun depan, tulis 111 di chat.
satu-satu-satu di chat. Type satu-satu-satu di chat, di ruangan chat. Siapa yang nak pergi di Maldives? Kali ini di Maldives. Oh, lebih. Saya rasa lebih hebat daripada Bali lah. Okey, terima kasih. Ramai yang nak pergi. So, kalau yang nak pergi itu kita harus mulakan daripada sekarang. Kita harus mulakan daripada sekarang. Okey, Zed. Kita tengok siapa speaker-speaker kita pada malam ini, Zed. Baik. Speaker kita pada malam ini semuanya leader-leader yang hebat. Akan Cik, apa ni, Cik ni Hafiz Limansyur akan buat pembukaan. Diikuti oleh Puan Muhariza. Akan bincangkan mengenai tajuk Zero to Hero. Nak tahu apa itu Zero to Hero? Tunggu, bukan hero yang lawak tu, ha? Yeah, Zero to Hero. Kemudian Puan Farida Omar akan berkongsi mengenai ciri-ciri leader dan bina bagaimana untuk bina bisnes. Seterusnya Puan Nur Alifa Rizani Muhammad Ghazali akan berkongsi berkenaan dengan anugerah tertinggi New Image International, iaitu Chairman's Global Pool. Seterusnya EE Wan Izani Arifin ataupun EE akan berkongsi berkenaan dengan tidak ada alasan, tidak ada alasan untuk berjaya dan mengapa. Seterusnya diundang khas daripada Selatan Thailand, daripada Naratiwat, Encik Abdani Anas dan Puan Salmah Anas akan berbincang, akan berkongsi berkenaan dengan bisnes turun temurun. Ini menarik, ini menarik. Siapa yang tak dengar ini rugi. Kemudian diteruskan oleh Puan Muharina Muhammad akan berkongsi mengenai pengalaman indah di Bali. Nah, seterusnya Puan Alwani Anas juga daripada Selatan Thailand, undangan khas, akan berbincang, akan berkongsi berkenaan dengan perspektif generasi baru, bagaimana kita nak mendekati generasi baru. Dan akhir sekali Encik Nia Hafiz Nia Mansyur akan buat ucapan penutup. Dengan tidak membuang masa, saya dengan ini menjemput dan mempersilakan Diamond, 5-star Diamond Executive Hall of Fame, Encik Nik Hafiz Nik Mansyur, dipersilakan. Terima kasih, Puan Wei, Cik Izwan Shah. Alhamdulillah, panjang umur kita jumpa lagi. Alhamdulillah. Bersyukur. Alhamdulillah, kami pun selamat kembali. Cumanya lebih berat daripada sebelum pergi je kilo dia tu. Nampak ada lain macam sikit. Saya pada baroni lah. Yang naikkan mana, kilo. Naikkan kilo. Yeah. Alhamdulillah. So, kebetulan kat sana kami pun rasa memang pengalaman terindah lah. Yeah. Pengalaman terindah, banyak tempat yang kami pergi macam Cik Izwan cerita tadi. Ini antara pengalaman terindah. Wow. Subhanallah. Makanya siapa yang ada malam ni, beruntunglah anda. Ya, anda beruntung. Ya. Okey, kita ada sempat meluangkan masa dengan kita punya chairman Bahwe. Walaupun dia sibuk, orang beratur gini. Ya. Tapi Alhamdulillah, Tuhan permudahkan kami, staff dia mari, royak ke kami, geram nak jumpa juga kami ke mana pun. Walaupun dia tak ada, walaupun dia tak makan pagi, walaupun dia tak ada makan tengah hari, bawa. Itulah. Kuatnya dia ni bekerja, ni geram ni untuk kita, chairman kita ni. So dia nak bagi ruang juga masa untuk kita. So sempatlah kami bersama dengan dia, beliau. Relax ya. Ini di antara coaching yang terindah bagi kami. Ya. Panjang-panjang kami bersama dengan beliau. Ini di antara yang paling indah. Lah, ya. InsyaAllah indah untuk kami. Makanya lebih indah untuk anda semua. So, jadinya coaching session tu masih berjalan juga walaupun pergi untuk suka-suka. Mesti. Ini coaching ini invaluable. Ya. Kita nilai. So, kita perlu ambil peluang. Betul. Okay, so... dia bagi tahu lah benda apa, dia kata, okay, Mr. Graham, since you don't have enough, much time, okay, tell me, you know, gapo, tak ada ni, dia kata, dia panggil Rina, tak ada apa-apa yang aku nak daripada kau. Dia kata, aku tahu, dia kata, kau hidup agak senang lah, dia kata, beli rumah, mahal besar, 6 juta, dan hidup agak selesa, dia kata, Alhamdulillah. Dia tahu, maknanya, dia tahulah sebab dia bayar kan. Yeah. Cuma dia dia kata dia belum lagi berhenti bekerja. Wow, yeah. Dan dia kena buat operation minggu ni lah. Kena buat hip operation. Yeah. So
Yang dia kata dia perlu naikkan syarikat kita ni daripada nombor 30, nak naik nombor 10 terbesar di dunia, insyaAllah. InsyaAllah. So dia perlukan kita. Dia minta kita hinjuk sikit lagi lah. Bersama dengan dia untuk pergi ke satu dunia, Bawah. Dia kata. Dan bagi tahulah apa ni, opportunity macam ni is a lifetime opportunity. You tak akan jumpa di tempat lain, ya, insyaAllah. Sebab dia pemurah dia, Bawah. Yeah. Dia, contohnya macam chairman Global Pool tu, kita panggil Whirlpool lah kan. Itu adalah duit peribadi dia, Bawah. Untuk untuk syarikat dah bagi semua, kepada director, chairman semua bagi duit. Untuk ni untung peribadi ni dia bagi ni. Bukan syarikat. Pemurah dia ni. Untung chairman. Dia untuk syarikat, untuk nama dia, untuk peribadi dia. Yang syarikat bayar kat dia untuk, yang ni dia bagi balik kat kita. Pemurah. You nak cari business partner macam mana lagi, betul tak? Makanya beli dengan Kak Lina menyahut cabaran dia untuk buat gerakan. Dia kata ni kita ada lebih banyak kerja kerana semua orang perlu, lebih perlukan produk kita. Dia kata kita sebenarnya lebih banyak kerja. Dia kata dia so minta kami sahut cabaran dia untuk bersama-sama lagi hujuk habis-habisan. Makanya kita sahut cabaran tersebut, betul tak, Mok? Ya, betul. Yes. So maknanya apa, Kak ni, betul kan, Yang? Ya, betul. Maknanya kami ni pertama kalilah kami rasa kami buat untuk diri kami, keluarga kami, grup kami, dan sebahagian lagi kami buat kerana dia. Ingin bersama dengan dia membantulah kan, menaikkan kita nombor 30. Jadi dia panggil kegerakan kemanusiaan lah, dia panggil movement, ya. So abang ni harap dengan keputusan yang kami buat ni, makanya adalah orang yang bakal ikut kami. Ada ke? InsyaAllah ada. InsyaAllah. Okay. Okay, next. Kita pergi ke next seterusnya, Zai. Okay, dengar. Okay, sekarang kita ni nak ceritanya, you couldn't find a better opportunity, you couldn't find a better vehicle than this. You tahu kan industri MLM dunia ni naik besar, $179 billion US dollar. Total sales, ya, satu tahun. Okay. Sebab tahun lepas, syarikat besar, dia kata 5 of top 15 global companies, sales semua turun. Amway turun, yang dalam bracket tu, dalam kurungan tu, makna negatif lah tu, turun 10% jualan tahun lepas. Herbalife sama, turun 10%. New Skin turun 17%. Tupperware turun 18%. Usana turun 16%. Yang anjaiknya, wahai participant semua, cari kat New Image shop nombor 30 ni, naik 13%. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Subhanallah. Plus 13%. Plus 13%. Itu makna naik. Yeah. Yang kurungan tu makna negatif. Okay. Maknanya kita sudah melawan arus. Betul tak benda cakap? This is among the fastest growing MLM company in the world. Yeah. Huh. Nak vehicle macam mana lagi? You nak jaga masa depan you dengan syarikat yang besar macam mana lagi? Tell me. You tell me. Jadi tak sia-sialah kami buat full time 20 tahun. So sudah tiba masanya untuk anda. So kita melawan arus. Jadi kita naik. Orang yang turun, kita naik. Okay, dengar. Makanya nak pergi ke isu nombor dua. Semasa di sana, di Bali. Balik cerita kepada Bali. Cerita di Bali. Kami dapat training 2 jam. Ya, daripada pukul 10 hingga pukul 12. Dapat training antarabangsa daripada Bruce Huang. Dia ni country manager Taiwan. Taiwan lah yang buka Vietnam. Taiwan lah bagi sistem kedua Vietnam. Vietnam duplicate sistem yang sama. Ya, sehinggakan orang yang dapat income paling banyak dalam dunia ni, orang Vietnam, berjumlah dengan Malik. Chairman's Global Pool. 125 ribu New Zealand dollars. Berapa tu? Nanti Noni akan cerita sikit lagi berapa. Okay, so sistem. Jadi nak ceritanya, Bruce Huang ni berjaya bawa leader, dengar. Berjaya dia ni, proven benda dia buat ni betul. Dia berjaya bawa leader-leader besar Taiwan. Bukan ni, leader-leader besar yang qualify seramai 260 orang. Not again. Kok gaji 8,000, 10,000 ke atas ni, dia bawa 260 orang. So apa formula dia buat, betul tak? Mesti betul. Betul ke tak? Betul. Kita tiru dia. So dia bagi tahu dalam training, benda yang paling penting untuk kita berjaya dengan besar di sini, ingat, adalah speed. Dengar, S-P-E-E-D. Bring the next slide. Yeah, speed. Apa? Kepantasan.
Kena ada dalam bisnes. Ingat, kita dah tahu formula dia. So, yang itulah kita henjut. Dan ianya amat bersesuaian dengan kenapa? Sebab syarikat New Image International ni adalah syarikat yang pertumbuhannya paling tinggi dalam dunia. Mana boleh buat slow? Tak sama. Dia punya mainstream laju. Kita tak boleh buat slow. Salah. Bersalahan dengan business New Image, dengan trend business New Image yang merupakan di antara paling rancak dalam dunia. Kita nak buat slow. Tak boleh. Tak sama. Sistem dia out. So, ingat. Dia pesan, Bruce Huang pesan, ni bukan kita mesti kena ada speed. Ingat. Yeah. Alright. Makanya, ingat sahabat ni. Dengarlah baik-baik mereka yang nak berkongsi hari ni kerana apa? Apa yang anda dengar hari ni? Apa yang anda lihat? Dan apa yang anda rasa? Itulah yang anda akan dapat dalam New Image, insyaAllah. Apa yang anda lihat sekejap lagi, anda dengar, anda rasa, itulah yang sebiji yang you akan dapat dalam New Image. Makanya, hayatilah betul-betul apa yang mereka kongsikan sekejap lagi. Bahawa Abenik nak minta bagi tahu update sikit, Puan Mariza tu dia ke hospital dengan anak dia, dia musyarakah sikit. Mungkin kita terus pergi kepada speaker kita nombor dua lah, Puan Wair. Okay. Baik. Puan Farida Omar. So dengan itu, bahawa Abenik akan buat sedikit sambungan bagaimana cara untuk mendapatkannya, Abenik akan cerita sikit pada penutup nanti. So dengan itu, hayatilah apa yang mereka khabarkan kepada anda. Dipersilakan Buah Wei. Terima kasih Cik Ni. Masya-Allah. Kita yang tak nak kita dengar lah. Walau bagaimanapun kita teruskan Zoom meeting edisi special pada malam ini dengan menjemput nama glamournya Cik Dah lah, Cik Dah. Nama glamournya Cik Dah. Jadi saya jemput Puan Farida. Ya, yeah. Puan Farida untuk berkongsi pengalaman di Bali. Dipersilakan Puan Farida. Ya, yeah, saya. Okey. Boleh start ni dah? Boleh, Cik Dah. Teruskan, Cik Dah. Nampaklah macam Cik Dah sini. Cik Dah. Okey, Assalamualaikum semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Sepatutnya Puan Mariza dulu kan, tapi ada emergency, so Cik Dah dulu yang start lah. Ya, yeah, teruskan. Okay, Cik Dah nak berkongsi tajuknya ciri-ciri leader dan bina bisnes. Okay, pertama sekali Cik Dah nak berkongsi pengalaman yang Cik Dah dapat semasa Cik Dah berada di Club Med Bali, Club Med Nusa Dua Bali beberapa hari baru ni. Dan Cik Dah nak kongsi di sini ialah 2 jam yang kita belajar hari tu bersama Mr. Bruce Huang. Ada sedikit yang Cik Dah dah tulis ni untuk di-sharekan, dikongsikan dengan rakan-rakan kita semua dalam ni lah. Malam ni, okay. Mula-mula sekali masa kita start training tu, Mr. Bruce Wang tu cakap, pertama sekali mula dia soal. Dia tanya kita, di manakah anda 3 tahun akan datang? Itu yang dia tanya. Di mana 3 tahun akan datang? Maknanya, bisnes ni kita ambil masa 3 tahun. 3 tahun untuk kita usahakan bisnes kita ni. So dia cakap dalam masa 3 tahun tu kita ambil peluang ni untuk berusaha seberapa kuat yang boleh, dan di situ nanti kita akan dapat lihat apa pencapaian kita selama 3 tahun tu. Dan dia ada juga banyaklah pesan. Ada perkara-perkara yang penting yang perlu ada pada leader. Contohnya pertama sekali dia cakap perkara penting ada 3 perkara, iaitu kelebaran, kedalaman dan kepantasan. Maknanya kita ni kena fokus dalam apa yang kita buat ni, kita kena melebarkan rangkaian bisnes kita ni seramai mungkin. Okey. Yang kedua, sebagai bisnes sebagai leader, kita juga perlu belajar. Kita juga perlu supaya yang penting sekali kita perlu pandai daripada bisnes partner kita. Yang penting kita kena
kita kena pandai daripada mereka. Kerana bila kita bila business partner kita ni, ya, bukan yang pentingnya macam ni. Kita ada business partner. Business partner kita ni kita perlu ajar mereka supaya mereka tu lebih pandai daripada kita. Ha, dan bila mereka tu lebih pandai daripada kita, senanglah kerja kita, kan? Ha, betul tak? Bukan naik tak, bukan naik tak kepala kita. Ada, kita kena business partner kita lebih pandai daripada kita. Alah, kita tak ya, betul Cik Adam, betul. Macam tu. Okay. Kedua, lagi, sebagai leader juga, kita perlu menentukan berapa pendapatan yang mereka mahu. Itu penting sebab kita kena tahu berapa yang dia nak. Kita perlu ajar dan banyak benda kita perlu share dengan dia lah. Sebagai leader juga, kita kena sentiasa belajar. Sebagai leader, kita kena belajar kerana macam ni. Kita belajar setiap apa benda yang kita buat, yang kita lalu, apa semua, kita kena record. Kerana dia cakap sebagai leader yang bagus, leader yang sentiasa ingin belajar dan mengajar. Itu leader yang baguslah tu. Leadership perlu juga, leader dalam bisnes yang kita buat ni, leadership perlu jaga 3 generasi. Selepas daripada 3 generasi tu, leadership hanya perlu bantu orang lain untuk buat duplicate. Dan business partner kita juga akan buat sama macam kita juga. Perlu jaga 3 generasi. Apa yang Cik dah belajar itu daripada leader Mr. Bruce Wang ni, dia selalu menerapkan sistem duplikasi kepada tim-tim mereka. Dia guna sistem belajar dan mengajar perkara yang sama. Dia ulang-ulang perkara yang sama. Dan dia juga, cara mengajar dia ni termasuklah cara berdiri, cara duduk, cara bercakap, cara berjalan. Semua dia ajar. Dan habis dapat anak kita ni kena ikut apa yang leader ajar. Dia ada cakap hari tu, banyak orang yang tidak berjaya bila dia tak dengar apa yang leader ajar. Macam tu. Semua apa yang leader ajar. Lepas tu, dalam bina bisnes ni, kena bina lah. Bina bisnes kita ni, bisnes network. Bukan sekadar retail saja. Lepas tu, satu lagi dia cakap hari tu. Cik dah ingat. Dia cakap, masa yang kita ada sekarang ni begitu singkat sekali. Maknanya kita kena ambil peluang. Guna peluang yang ada ni sebaik-baik mungkin. Lepas tu, mereka-mereka semua tu bila buat bisnes ni, dia fokuskan kepada family dulu. Kerana mereka tahu sebab bisnes kita ini adalah bisnes yang boleh diwarisi. Okay. Kata-kata akhir dari Cik Dah. Dalam hidup kita ni, kita ada impian. Untuk capai impian tu, kita perlukan hati yang kuat. Jadi bila hati kita kuat untuk berjaya, pasti kejayaan akan kita miliki. Itu sajalah Cik Dah kongsi malam ni. Ya, terima kasih Cik Dah. Terima kasih. Seronok Cik Dah. Seronok. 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 Seronok yang amat-amat. Ya, seronok yang amat sangat. Terima kasih Cik Dah sharing. Sama. Ya, itu tadi pengalaman berkongsi dan mereka leader-leader kita ni sebenarnya dapat coach secara percuma di sana di ni, dan kualiti coach itu ialah merupakan kualiti antarabangsa kerana Bruce Wang dapat memberi berkongsi strategi-strategi bisnes dengan mereka ini dan alhamdulillah ilmu-ilmu itu dibawa balik oleh mereka semua ini dan berkongsi pula dengan kita dan kita perlulah bila dapat ilmu ini kita perlu buatlah kita perlu buat kalau kita tak buat kita rugi ada ilmu tapi kita tak buat kita rugi. Baik, seterusnya saya nak jemput nama glamournya Moni tapi nama panjangnya cukup panjanglah Nur Lifa Rizani Muhammad Rizani untuk berkongsi berkenaan dengan tajuknya ialah Chairman's Global Pool. Dipersilakan Noni. Assalamualaikum Noni. Waalaikumsalam Cik Zuan. Terima kasih. Khabar semua. Dah hilang penat ya travel. Hilang penat. Penat tu dah hilang tapi happy tu masih terasa lagi. Masih terasa. Alhamdulillah. Masih terasa lagi. Silakan berkongsi Noni. Okay.
Okay, malam ni saya nak berkongsi pasal Global Pool. Global Pool. Global Pool ni bayaran duit global, iaitu duit extra untung chairman. Lepas tu duit untung chairman tu chairman bagi pula ke kita. Ha, gitu. Gitu Cik Izman. Okay. Maknanya kita tiap-tiap bulan kita dapat income. Tiap-tiap bulan ni kita dapat income dah. Maknanya dapat commission lah kan. Syarikat bayar kau kita tiap-tiap bulan selama setahun. Selepas tu setiap 4 bulan kita dapat duit dalam beg. Dapat duit dalam beg. Syarikat bayar pula kau kita. Lepas tu siapa ni Kelantan dengan KL ni. Lepas tu cukup setahun dalam masa benda kita buat benda yang sama tu apa tu syarikat bayar pula Global Pool kau kita. Okey. Nak bayar syarikat mana hak pemurah macam ni Cik Wei? Ya, betul. Payah kita jumpa syarikat macam ni. Okey. Contoh yang paling saya rasa menakjubkan lah masa Diamond Conference hari tu. Seorang sahabat kita daripada Vietnam, nama dia Tin In Chau. Dia dapat $125,000 New Zealand, Cik Wei. Persamaan duit Malaysia ni RM350,000 Malaysia. Okey. Dia paling tinggi lah tu. Paling tinggi. Dia nombor paling satu tinggi. Dunia lah tu. Dia hanya pekerja hotel ni. Pekerja hotel biasa ya. Jadi dia boleh buat sampai dapat income tiap-tiap bulan dah dapat, tiap-tiap 4 bulan duit dalam beg dapat. Jadi benda yang sama dalam masa setahun ni syarikat panggil pergi ke Bali untuk terima Global Pool ni. RM350,000 Malaysia lah. RM350,000 kan? Okay. Satu lagi saya nak berkongsi. Saya tak ingat nama. Daripada Vietnam juga. Dia dapat $80,000 New Zealand. Yang ni saya rasa macam berdiri bulu rumah Cik Wei. Sebab dia hanya pergi jual susu. Dia pergi jual susu naik basikal aja. Naik basikal. Jadi dia naik basikal. Jadi kita ni kalau ada kereta kalau tak boleh buat lagi. Ya Allah. Rasa macam tu dia yang pakai spek yang pakai kod dia ke? Yang pakai kod tak ingat saya mana. $90,000. $80,000. $80,000. Yang pakai kod tu ha yalah. Rasa yang tu dah. $80,000 New Zealand. Dengan naik basikal. Berbasikal. Jadi kita yang ada kereta ni kalau tak boleh buat rasa memang malulah, malulah. Kereta kita pula kereta besar-besar tu. Saya kereta kecil je. Okay. Lepas ni, saya rasa kalau demo tak saya buat, saya nak kacik juga kot mana-mana. Biar boleh buat juga. Kalau tak saya buat, saya tak ira dah lepas ni. Ni, sebelah kiri tu tukar jahit tu. Sebelah kiri? Ni tukar jahit belah kiri tu. Dia dapat berapa tu? $50,000. Tukar jahit ke dah ni? Tukar jahit. Kak Rina tukar jahit tu. Tukar jahit dia jahit kat rumah Kak Rina ke? Dia jahit kat rumah ya. Dia dapat $50,000. Dollar New Zealand. Tukar jahit biasa je. Dia jahit kat rumah je. Bukan kata apa tak ada. Kak Rina ke? Dia jahit kat rumah je. Dia pun boleh buat. Dia pun susah dulu. Dia pun susah juga. Kita ni rasa cukup sempurna daripada orang lain. Tak buat lagi tu malulah ke. Rasa malu sangat. Jadi lepas ni kalau orang lain tak saya buat, saya tak ya kok redah. Saya akan buat juga. Nak buat juga. Okay. Depan in the making. In the making ya. Bagus. Semangat. Semangat dan fokus. Jadi kalau tak kita pergi Bali tengok orang lain dapat, rasa macam tak sempurna diri saya ni kalau tak capai diamond. Betul. Jadi orang lain hak tak boleh pergi juga, hak tak boleh pergi biar sekali-kali boleh dapat inspirasi daripada hak boleh pergi Bali hari tu.
untuk capai diamond lah juga. So okay, untuk layak dapatkan apa nama ni Chairman's Global Pool ni, dia mesti lebih dahulu berada di Diamond Executive. Diamond. Yes. Yes. Kena ada capai diamond. Jadi yeah. Jadi maknanya Global Pool ni kita dapat dah income commission tiap-tiap bulan, gaji, lepas tu dapat pula 4 bulan sekali dapat beg duit dalam beg, lepas tu syarikat panggil pula untuk setahun dapat global pool ni. Syarikat ni memang pemurah lah. Yeah. Rugi siapa-siapa tak buat. Memang syarikat ni pemurah. Itulah. Itu dia prinsip prinsip awal. Prinsip di mana Grand Clack founder kita ini jumpa pada tahun 1984 bila ditubuh New Image International ini, prinsipnya ialah berkongsi peluang kekayaan dengan semua businessman. Betul. Ya, itu prinsip sebenarnya. So inilah kemuncaknya, iaitu Chairman's Global Pool, bukan duit daripada company, duit daripada chairman sendiri dibahagi-bahagikan kepada mereka yang berjaya. Betul tak Dani? Ya, betul je. Okay. Tapi untuk layak tapi untuk layak mendapat Chairman Global Pool, mestilah terlebih dahulu masuk ke dalam Diamond Executive. Diamond. Yeah. Sebab tu mana-mana kita nak kacau juga biar sampai capai Diamond. Ya, yeah, kacau. Yes. Jangan tak kacau. Jangan kacau. So, ayuh kita teruskan usaha kita untuk berada di Diamond Executive. Ya, yeah, betul. Okay. Itu saja. Terima kasih saja. Okay, terima kasih saya. Terima kasih Puan Nani. Terima kasih. Sama. Okay. Ya, itulah Chairman's Global Pool yang dikongsikan oleh Puan Nani tadi, yang merupakan anugerah tertinggi. Anugerah tertinggi di dalam New Image International selain daripada Country Pool dan sebagainya. Banyak pool lagi lah. Selain daripada komisen biasa dan sebagainya. Itu adalah anugerah pengiktirafan tertinggi daripada chairman, dan bukannya duit daripada syarikat tetapi duit daripada pocket chairman sendiri, dikongsi bersama usahawan-usahawan yang berjaya, dan mestilah dia meletakkan target-target tertentu. Dan yang layak untuk mendapat Chairman's Global Pool tadi ialah mereka-mereka yang berpangkat Diamond Executive. Mungkin ada yang tak tahu kenapa, apa itu Chairman's Global Pool. Chairman's Global Pool maksudnya volume yang dikumpul ataupun jualan yang dikumpul seluruh dunia. Tadi saya sebut kita ada 18 buah negara. Jualan daripada 18 buah negara tadi dihimpun, dikumpul, dan dia cuma ambil 1%, 1% diberikan kepada mereka-mereka yang layak. Bayangkan 1% untuk keseluruhan dunia, ya. So, satu dunia punya jualan 1%. Cukup besar, ya. Baik, seterusnya kita beralih kepada tajuk yang lebih heavy. Sorry, kenapa suara malam ni jadi macam ni? Tajuk yang sedikit lebih heavy, iaitu tiada alasan untuk berjaya. Untuk itu, untuk bincang, untuk berkongsi tajuk ini, saya jemput EE ataupun Wan Izzani bin Arifin Silva Executive. Dipersilakan EE. Assalamualaikum Wan Izzwan. Selamat malam semua. Malam ni I nak berkongsilah sedikit. Jadinya kita tiada alasan lagi untuk terus berjaya. Mengapa kita terus berjaya, Wan Izzwan? Kita kena sentiasa buat. Tanpa sekata lah, bermakna kita akan terus buat dan terus buat sampai kita berjaya. Kita kena abaikan kata-kata yang negatif lah. Kalau kata-kata yang membolehkan kita down, kita jangan down lama-lama, Wak Izzwan. Kita terus bangkit. Kita terus lawan perasaan tu. Dan kita buat macam biasa. Kita terus membina network kita lah, dengan bersama tim-tim kita. Jadi kalau ada orang judge kita, kata produk ni tak bagus, kita abaikan kata-kata tu. Kita buat apa yang kita buat sekarang. Ya, hanya kita saja yang tahu apa itu kolesterol, apa tu. Dalam bisnes ni kita yang akan menentukan kejayaan kita, Wan Izzwan. Ya. Okey. Betul.
untuk kita berjaya, untuk capai ke tahap yang paling tertinggi, diamond executive lah, one is one. Kita terus bangkit lah. Kalau kita rasa down, kita bangkit. Kalau network kita pun kita rasa network kita slow, kita cuba bantu dia orang tu untuk menaikkan semangat dia orang untuk sama-sama berjaya dengan kita. Dalam bisnes new image ni, dia tidak mengira usia, Wak Izzuan. Tak kira lah usia muda ataupun dah meningkat dewasa. Semua orang mampu mencapai kejayaan tu. Janji dia ada usaha untuk berjaya. Kita bagi dalam masa 3 tahun saja buat sehabis-habisan untuk kita terus capailah apa yang kita nak. Macam E nak berkongsi sedikit, macam E pergi dekat Nusa Dua Bali yang trip. Ke Nusa Dua Bali tu, I boleh tengok sendiri kan, bermacam-macam negara, bermacam-macam leader kita jumpa kat sana. Ada daripada Taiwan, Filipina, Indonesia, South Africa, Vietnam, Australia, Singapura. Semua leader-leader hebat ni ada kat sana. Jadi kita cubalah belajar dengan mereka cara-cara macam mana nak berjaya macam mereka. Yeah. Jadi masa I dekat Bali hari tu, I adalah tanya nama Daniel, orang Australia. Jadinya dia kata ke I, dia bagi tahulah I, untuk berjaya ni kita kena lebih fokus kepada kita punya bisnes lah. Kita jangan campurkan bisnes lain kepada bisnes kita ni. Kita hanya tumpukan kepada bisnes new image ni sahaja untuk mencapai kejayaan suatu hari nanti. Abang Izzuan. Jadi I faham lah apa yang dia cakap tu. I faham lah sikit-sikit. Translate kot orang putih kan boleh lah. Walaupun tak faham bahasa dia tu. Tapi cuba faham lah apa yang dia disampaikan tu. Ya. Okay. Jadi ada lagi ni. Kita sentiasa kena berfikiran positif dan yakin pada diri kita sendiri dan mampu menjadi leader yang hebat untuk tim-tim kita suatu hari nanti. InsyaAllah, Wak Izzuan. Yeah. Itu sajalah perkongsian pada malam ni. So, selain daripada apa ni, leader Australia tu, E. Ada ramai lagi dengan leader Dia dekat Taiwan pun tanya sama juga. Dia kata macam tu lah. Kita kena fokus pada satu bisnes ni je. Kalau kita down tu, kita jangan down dah lama-lama. Kita terus buat. Kita terus pandang ke hadapan, Wak Izzuan. Terus bangkit. Kita janganlah down lama-lama. Yeah. Kalau kita down dah lama, kita rasa boleh ke nak buat bisnes ni je. So kita terus jalan terus saja. Kita jalan terus. Sebagai leader, kita kena pastikan anak-anak tim kita tu berjaya macam kita. Kalau boleh, biar dia lebih pandai lagi daripada kita. Daripada leader tu, biar dia terus maju lagi. Pandai lebih pada kita lah. Betul. Saya sebenarnya secara peribadi saya rasa saya boleh tabiklah dengan EE dan grup EE. Kerana apa yang saya tahu setakat ni, grup EE ni dah pun mencapai 10,000 PB. Betul. 10,000 PB itulah dia panggil. Balik lagi pada Bali. Bali hari itu, I tengok I buka I punya BRC dah 10,000 lebih. InsyaAllah lah hujung bulan ni kekal lah 20,000 NW tu. 20,000. Wow, terbaik. Tahniah. Kena ajar banyak sikit saya tu. Saya nak belajar. Boleh. InsyaAllah boleh. Ia akan kongsikan lah macam mana grup I buat sebelum ni ke. Terima kasih, II. Terima kasih. Maldives nanti nak pergi ke?
Maldives tu insya-Allah kalau insya ada rezeki Allah. Kita pergi. kalau boleh kita bawa kita punya team dah. Kali ni kita pergi dengan kita punya team Insya-Allah. Betul. Terima kasih Ii. Sama Pak Izwan. Okay. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu tadi Ii dan seperti yang saya sebut tadi memang saya respect lah. Grup dia ni, grup EE, tim EE ni dah 15 hari ni separuh bulan Mac dah pun mencapai 10,000 PB. Saya masih lagi merangkak-rangkak untuk dapat 10,000 PB. sebanyak kena belajar. Tanpa buang masa. Tanpa buang masa, kita nak jemput undangan istimewa daripada Selatan Thai, daripada Naratiwat. Saya nak jemput Abang Gani dan juga Kak Salma untuk berkongsi berkenaan dengan bisnes turun-termurun. Dipersilakan Abang Gani dan Kak Salma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ceria Abang Gani dan Kak Salma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dan semua selamat malam. Jadi tajuk yang akan saya berbincang pada malam ini iaitu bisnes turun-temurun. Sebab rupa saya buat bisnes iaitu sebagai mewarisi turun-menurun. Turun-temurun. Iaitu di kalangan keluarga saya iaitu terdiri pada saya dan Kak Salma sebagai downline saya dan adik Alwani sebagai downline Kak Salma dan adik Arifah sebagai downline adik Alwani dan Adil sebagai downline adik Arifah. Jadi jumlah keluarga kita iaitu 5 orang. Saya duduk kaji di segi syarikat dia kata tiap-tiap satu orang apabila terhilang maka syarikat akan bagikan satu waris untuk ganti. Tapi kita tak mau situ. Kita tak mau. Hanya ganti satu lebih baik kita ganti yang mana ada anak-anak kita semua tu mari menjadi pewarisi. Iaitu kalau kita mengikut syarikat apa terhilang salah satu daripada kita maka hanya seorang. Hanya seorang saja. Lalu saya semua dalam keluarga saya maka menjadi member di dalam syarikat. Lepas pada tu pula kalau kita tak buat macam ni maka sebagaimana yang ditetapi oleh syarikat iaitu 4 generation di bawah kita tu akan dapat income yang lebih baik daripada kita dapat satu, lebih baik daripada kita dapat dua, lebih baik daripada kita dapat tiga atau empat. Kalau lima pun lebih baik. Makna kata tiap-tiap orang dapat income dan jumlah income tu nak lebih banyak. Ya. Betul tak, Encik Izwan? Ya, yeah, betul. Lima orang. Saya buat perbandingan bahawa dulu upline saya iaitu Khadijah. Dan Khadijah. Pada masa tu saya dengan Kak Salma telah dapat rank up jadi bronze, Khadijah jadi bronze. Lepas tu Kak Salma pun di bawah saya jadi manager. Jadi income yang masuk saya dua orang dengan Khadijah seorang tu sama-sama saja. Ya, betul. Mana kata kalau lebih banyak lebih bagus. Ya.
Lepas pada tu pula, saya ada bicara dengan Diamond daripada Indonesia. Ya. Yeah. Seorang wanita lah, umur 60 lebih, 60 lebih anda. Dia kata di sisi dia ni, generation yang ketiga, iaitu dia, anak dia dan cucu dia dah terlibat di dalam bisnes syarikat di Indonesia ni. Oh, tiga generation dah dia. Ya, tiga generasi. Tiga generasi ya. Ini saya pendapat saya lah. Lebih baik daripada kita hanya kepada kita sorang. Lepas tu pula, jadi kalau kita nak apa? Nak bimbing, nah, generation di bawah kita. Semacam mana saya bawa seorang anak kita pergi dalam Club Med ni. Sebagaimana kita saya bawa anak saya iaitu Alwani pergi bersama dalam Club Med. Walaupun kena bayar. Kena bayar tapi kalau kita tijaukan kehargaan tu lebih mahal daripada duit atau wang yang kita bayar tu. Anak betul. yang seorang lagi iaitu yang yang bongsu dulu kita ada buat perjumpaan di apa di Southern di Patani, saya pun bawa dia bersama juga supaya dia dapat belajar untuk nak buat syarikat ni. Ya, yeah, betul. Nah, untuk dia. Jadi kita nak kena bimbing daripada kecil-kecil. Nah, kecil-kecil lagi. Supaya sera dalam jiwa dia. Betul, dalam betul. Otak dia. Ini satu cara saya lakukan sekarang. Lepas tu jadi ada Kak Selma nak tambahan apa lagi? Abang Ani? Ya. Abang Ani? Selain daripada leader Indonesia, ada lagi tak leader negara lain yang gunakan konsep turun temurun, bisnes turun temurun? Saya hanya cakap dengan Indonesia. Indonesia saja, okey. Ya, okay. Dia beritahu kepada saya. Ya, okey. Kak Salma, ada perkongsian kepada Kak Salma? Dewan, jadi Kak Salma ni nak cakap pasal apa orang berumur. Nak mari di kabinet ni. Jadi kita fikir ya kita dah kata kita ni umur banyak dah kita ni dah nak mula ni kita nak mula nak buat kerja ni kita nak pecing dah. Dah nak masuk pecing dah umur nak 90. Begon ni 90 kita 59 dah. Kita terlambat dah kita mari ni dah. Tapi bawa kita di sana, kita tengok hok sama satu kali chairman kita deh, camp crack tu. Kita tengok chairman kita 84 umur deh. Walaupun dia jalan tu, dia sakit belakang deh, jalan tak boleh lah. Dia jauh juga tempat kita duduk tu. Dia naik itu wheelchair hok pakai motor tu. Cukup sepuluh muda deh. Dia bawa degah lagi lah. Wheelchair dia. Makan motor lah. Kita tengok dia lah. Pahak yang kedua lagi. Itu. Hak nama Nekel tu. Director. Ni image dia. Hak marah orang Niger. Niger tu. Hak yang nari tu. Hak decok kuat tu. Hak tua tu. Kita duduk di situ lah. Satu je lah. Kita duduk kelih dia lah. Dia tak duduk. Kewan. Umur berapa? Umur sama Karina tak ada dia tanya umur yo. Dekat 90 kok. Jadi bokok dah belakang tu orang lah kita tengok ya deh. Tapi dia tu deh orang muda-muda ni tak masuk duduk. Tak masuk duduk deh, letih eh. Dia tak masuk. Wes, sejeh tak masuk dah. Kita duduk bimbing takut dia gebah. Tak berhenti sejeh setengah asing kali. Tak berhenti dia. Kita takut dia gebah. Nah gagah dia. Kita kelih kata, orang guna lah produk ni deh. Semua tengok orang berumur ni deh. Kepada orang Vietnam, orang Taiwan, kita tengok orang Cina-Cina deh.
tua-tua. Muka dia, yeah. Yeah, muka dia ni tak ada lah, kecuk-kecuk, lebar tak ada. Muka dia terik, kaki dia terkelir. Dia pakai dua kaki pandok dari Cina dia. Kaki dia ni kemah isi. Duk nari dalam tu sekali, aerobik ke apa, orang tua-tua dia. Isi kemah. Umur banyak. Ramah lah orang banyak tu. Orang umur banyak tu ramah. Ayah jalan cerkah dah. Jalan lu. Super dengan orang muda-muda kita tengok dah. Itulah. Itu jadi kita mikir. Pas super lagi dah. Cuba-cuba tu nak mari. Cuma-cuba tu. Cuba-cuba. Cuba. Cuba-cuma tu. 84, 83. Kita tengok. Tengok dah. Tengok muka, tengok apa dah. Orang okay, dia guna lama deh. Pak kita mikir di kita ni, kita kata kita ni kita mulanya umur ale 58 kita mula deh. Kita dah fikir tu kalau kita umur kalau tu heavy umur kita panjang deh. Siapa tu 80 supaya kita gagah seperti kita cergah seperti lah. Kita mikir kita klik mari deh. Kita klik mari tu. Kita kata kita kena gagah. Kita nak makan produk ni molek dah deh. Produk ni zat cukup dah dalam tubuh kita. Dengan kalsium, dengan vitamin cukup dah. Pas kita kena exercise, kita gagah. Supong dengan dia. Umur kita 80, kita kena jadi macam dia. Kita fikir lagu tu lah. Itulah anak kau si. Betul. Umur tu, kita fikirlah kata umur banyak. Umur tu aku ya. Umur tu aku saja. Kita ni. Kita. Aktiviti kita ni. Untuk di kita waktu. Boleh buat. Jadi umur dan usia ini bukanlah satu penghalang untuk berjaya. Kita tak sama abang ni dah. Lambat. Bukan makin lambat dah. Kita mari ni. Lambat pun jadi. Boleh pergi. Boleh buat. Ya betul, insyaallah. Tengok pun orang-orang luar deh. Support orang Vietnam, orang Taiwan apa maknanya deh. Lagu ni deh kita tengok tu. Kalau orang Vietnam tu kita tengok sepengau tokek jahit orang Vietnam tu bebe. Kok mesti orang betul deh orang. Kita tengok dia tu. Tak sekolah dia nak buat boleh setahun ni deh. Oh orang hok kata beratih bersikar tu. Muat terusu di belakang sika yo ikat tali tu. Allah. Okey pok ning deh. Dia ni deh kita fikir ke kita ni. Dia supporte banyak yo ke Cina deh. Pak orang Vietnam ni dia banyak orang susah negeri yo deh orang susah deh. Orang susah. Yo soho kita kata. Yo nampak boleh duit yo soho yo kaje. Kita tengok deh kita tengok yo buat umpati ke apa tengok gambar ke apa walaupun kita lengai yo kecek kita tak faham kita tengok gambar tu kita faham dah tengok kok dia buat tim kok dia gapo tu bebe sungguhlah yo kalau itulah. kita di Malaysia di negara dekat tokek nak kata pasukan malu dah kat sama dah lah tak jual manalah dok kita tak jual lah kata pasukan gitu Allah tapi dia usko ni dia usko dengar orang Cina dia orang rajing dah orang Cina dah yo rajing pandai habis dek apa ni pas orang Vietnam tu dia orang mari dia orang susah dia soho di situlah. Okey, terima kasih Kak Salma Berani, terima kasih. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. So apa yang kita dapat daripada perkongsian Kak Salma Berani tadi ialah bahawasanya usia ataupun umur tidak bukanlah satu penghalang pada kita untuk berjaya. Sebab dalam New Image International, umur macam mana sekalipun dengan ada usaha, insyaAllah tangga itu ya. Usaha itu adalah tangga kejayaan, betul. Tak kira usia. Ya, kalau kita tengok apa nama ni yang sanggup berbasikal jual produk, Allah. Bukan jahit pekerja hotel. Itu semua kadang-kadang kalau kita fikir tak masuk di akal lah bagaimana mereka ini boleh berjaya. Tetapi berkat usaha mereka, berkat kerja keras itu membolehkan mereka ini menjadi diamond executive dan dapat naik pentas untuk menerima global pool. Wow, hebat.
Baik, kita teruskan lagi dengan tajuk yang lebih indah, iaitu pengalaman indah di Bali yang akan dikongsi oleh tak lain tak bukan Hall of Fame kita, 5 Star Diamond Executive, Puan Maharina Muhammad. Dipersilakan Puan Maharina. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Okey, apa ni? Pengalaman tu memang indah semualah. Macam tak saya balik lah pula. Amboi. Lo ni tengah ingat lagi dah. Ha? Kak Ina, siapa lo ni tak buang lagi kelang ni? Ha, nampak ni? Kelang Club Med. Boleh guna slang, boleh guna slang Indonesia tak? Enggak bisa apa, enggak bisa. Enggak bisa. Okey. Enggak bisa. Okey, apa ni? Pertama sekali Kak Ina nak bagi tahu bahawasanya pengalaman bercuti di Club Med dah dua kali lah. Pertama di Club Med Phuket sebelum COVID hari tu 2019 dan Club Med Bali. So memang dah rasa lah macam mana pencinta Club Med ni memang bukan calang-calang percutian. Ini bukan percutian biasa ya, sebab nak kira 5 star atau lebih daripada 5 star. Kalau bandingkan lah, kalau bandingkan Club Med Bali dengan Phuket, yang mana lebih baik? Dua-dua pun okey, tapi kita rasa lebih seronok di Bali sebab dia boleh berbahasa kita. Okey, kan? Okey. Memang kalau staff mereka tu dia panggil GO. Orang staff dia daripada seluruh negara, ada from Japan, ada from Phuket, ada from Mexico. Italy lah, macam-macam. Macam-macam orang ada. Dia multicultural dia panggil. Dia bukan pada orang Indonesia, tapi hok kerja dalam apa ni, restoran tu banyak kan orang Indonesia lah. Dan kita senang nak berbicara. Okay. Sikit kan? Masa ke Phuket tu duk main put Thai medai, put Thai medai lah, tak kerti. Okay. Tapi sini apa yang bestnya adalah dengan apa tu, keindahan Club Med tu memang 5 star lah, lebih memang best lah. So kena nak share sikit macam mana kita mula-mula masuk bilik deh. Tunjuklah sikit sebab memang kira best sebab apa? Kunci duk tangi. Biasa kunci ni kita sokmo apa tu payuhlah nak tubik tu gak mana kat duk mana kat lah apa semua kan. Okay? And then bilik dia pun comel, you tengok sendiri macam mana dia punya bilik. Mana dah ni? Sekejap deh. Ya, perkongsian bergambar macam ni menyebabkan kita meleleh hari ni. Ketulah kena pergi. Hak Maldives ni kena pergi dah. Definitely you all kena pergi. Sebab bagi Kak Ina, kalau you pergi bercuti dengan keluarga lain, lain, you takkan rasa seronok macam ni. Bukan rasa tak seronok dengan keluarga, tapi kalau you pergi bercuti dengan company, trip macam ni, lain. Betul. Dia lain. Kalau you pergi sama group you, you punya family je, you tak berapa suasana tu lain lah sikit. Betul tak? Betul. Okay, ada kami. Mungkin boleh cerita, Ma. Ya. Yeah. Mungkin boleh cerita mula-mula siapa dulu lagu mana. Sampai-sampai cari. Dia cerita sikit mula-mula siapa tu lagu mana. Sambut teh, dia orang, apa, semua lagu mana. Of course, mula-mula siapa tu. Siapa je. Ramailah staff-staff daripada New Zealand pun duk sambut kita dengan staff-staff Club Med duk sambut kita lah. So dengan staff New Zealand tu kita pun pernah kenal apa semua. So kita macam Lee Mace pun ada, Jennifer pun ada situ. So memang dah lama tak jumpa because of COVID ke. Yeah. So rasa macam melepas rindu kat diorang lah. And then kita rasa disambut sebagai VIP. Kan? Cara sambutan pun hebat dah tu kot. Hebat. Memang hebat sangat-sangat. Sebab ya, mula-mula siapa tu kira orang sambut kita, orang say hi,
orang nak duduk tangga, orang nak beratur tangga. Cik Tuan. Orang buat mari selalu ke apa ni, tisu basah kita, takut kita nak lap muka, tangan. Tak cukup dengan tidur buat mari pula air kita, jamu. Sabri, you nak sambut. Welcome drink, welcome drink. Welcome drink, jari awak sambut kita pergi segi. Betul. Mana dia yang Allah. Masa hot gini tak jumpa cari tak setepat tu saya. Belum guys. Mana baru sampai. Welcome. Zack, you ada tak yang masa kita Kak Ina masuk masuk bilik tu Zack? Boleh dapatkan so, Zack? Ha? Pengalaman-pengalaman lain ke apa dia sampai ada bilik tu? Ke apa lagi? Banyak. Ah ni. So pengalaman-pengalaman lain tu dengan view dia, you tengok sendiri. Nak buka tu gula tangan je. Ha. Oh, tu, tu je kunci dia. Ah, kunci tangan ni lah. Saya ni tangan ni lagi ni Kak Ina ni. Ha, ni. Tu masuk bilik dia. Sklap med bali. Ya. Yeah. Ini selalu lah. Habis. Nanti bilik dia. Luak ke tengah? Ya. Yeah. No, ada tempat isap rokok, bagi pergi isap rokok lah macam kami tak. Tempat isap rokok siap. So, ha. Tengok padang dia yang luas dengan rumput bilik yang cantik. Tempat isap rokok. Nice. So cantik. Okay. Okay. Oh, dia tak boleh tengok video, patutlah. Okay, tak apa. Sebab Kak Ina ada simpan video. I put aside video pada masa sampai hari tu. Jumpa semua dengan daripada Australia, New Zealand. Daripada Sohail Pickers. Daripada orang-orang New Image. Ha. Tengok seramai mana tu. New Image. Yang paling ramai ni New Image daripada Taiwan. Paling ramai. Paling ramai. 260 orang. Dia orang bawa. So berjumpa mereka. Mereka semua ni kalau dia dah dengan Kak Ina pun lama dia tak jumpa kan. Ha. So kita jadi superstar lah kalau jumpa dia orang lah. So kalau malam akhir white dinner dia panggil. Dia bagi white dinner, so kita bergembira lah white dinner. So tu malam terakhir white dinner. Rugi bahawa dogi rugi. Kak Salma tu. Dia marah. Okay. Tentang dekat Club Mac ni, satu lagi ialah makan. Makanan, pelbagai makanan. Tiga kali sehari, breakfast, lunch, dinner. Tak sempat lapar, makan lagi. Tak sempat lapar, kita makan lagi. Kak Salma balik, naik 3 kilo. Kak Salma Raya. Asyik baik saya tak naik. Saya naik tak. Naik juga apa kau ni? Ya, 2 kilo. Yelah, sebab tak sempat lapar, you kena makan lagi. Tak sempat lapar, because kita punya breakfast daripada pukul 7 sampai pukul 12.45.
Lepas tapi, tu tapi kita tak usi naik pun sebab kita ada SD tu, kita ada check up. Tak khabar. Tengok makanan-makanan dia orang. Tapi of course kita kena choose lah sebab ada babi guling juga. Oh. Aduh. Yang berguling tu kita kubah guling, dia babi guling. Oh bahaya. Oh bahaya, bahaya. Bahaya. Okay, so dia punya staff ni memang, staff-staff dia orang ni, dia panggil GO ni memang banyak skill lah, multi skill lah. Boleh menari, boleh menyanyi, boleh ada show macam-macam. So setiap malam dia akan ada show. Setiap malam. Yang tu kena tanya kat Salma. Yang pergi aerobik every night. Setiap aerobik malam ada show. Kat Salma dia panggil aerobik. Dia Muhariza, Noni, Ii, Cik Dah. Cik Dah. Dia beraerobik. Kalau tidak masuk bawah okey lagi. Kalau bawah ada, rasanya bawah ada kena pergi juga. Kena paksa pergi juga. Allah. And then, so kita Beron ni dengan Benik yang je babo. Okay, Alwani tu ada tu, mungkin kita boleh dengar Alwani sikit. Alwani sikit. Boleh panggil Alwani. Ya, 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 ya. Mungkin kita nak dengar sharing pengalaman juga. Pengalaman kita nak dengar keseronokan. Okay. Betul. Silakan buat Alwani yang kurusalam. Alwani. Can I speak in English? Can. Can English plus Malay plus. Di mana sekarang ni? Dekat Bangkok. Bangkok. Wow. I'm working Bangkok. Here. Working in Bangkok. Okay. Yes, Alwani, what is your most memorable memorable moment? Yeah. While you were there. Okay. I think Cup Med is like an amazing place. Cool. Like so much fun, delicious food for tea time, like unlimited drinks, so you can drink and enjoy plus the ice cream. Plus ice yes. cream. Okay. And like lots of activity, like I'm doing archery, like golf, badminton, and the performance every night. Performance, wow. Yeah. Kali terkeliru dengan kata-kata performance tu. And one thing I really like in Bali is actually the people really nice and warm welcoming. Like the GO there is like always like welcoming us. Like if you go alone, like you can stay there. Like you will have friends. That's the good things, yeah. Okay, dia ramuh. Bye. Yeah. And then how about your parents, your father? What are activities that he get involved? Exercise. I was impressed. Tahu dah Abang Roni boleh main bola dan bisu lagi, Bahwe. I was impressed. Yeah. Okay, dia, Abani, what did your father do? Apa dia? First, football. Dia? Football, tennis, futsal. Futsal, archery, golf, ping pong, ping pong as well, and exercise every single morning. Right? He go along the beach. Cool. Lifestyle. Abang ni bangun pagi lagi kat sana sebab dia tidur ideku. Awani. Yes. Is this your first experience when overseas? Actually, I ever been to Bali before. But that time is like traveling in Ubud in the town, but this time is like spending on Cup Med. So this time is like more relaxing. Yes. Yeah. Correct. Yeah. It's different experience kan Awani.
Yeah, here is like a 5-star service. Yeah. Yeah, you can stay like, yeah. You can eat everything. Yeah. That's amazing. As long as you have this glass. Plus ice cream. Yeah. As long as you have this bracelet, you can eat everything. Yeah, of course. Yeah. So can you what's share your perspective? Oh, okay. During the conference, like I can see that there are no limitation on the ages to doing this business. Like what I'm really concerned is like if you're starting fast, you will have time to try the right and the wrong way. So like at the end, if you can catch the right way, so you will be like more success like fast than the others that starting late. This is what I'm quite realized because I see like many of the new generation, eventually from Malaysia, like, and another thing that I'm quite surprised is people from Taiwan, they are not even can communicate in English, but they can run the business successfully. And one thing that I realize is they are working as a team, because if what I can see is like 50% is from Taiwan, so it can represent that they are really like seriously and their team is like quite strong. That's why like most of them like can come to Cupmate Bali. That's a good thing. So one quote that I like: if you want to go fast, you go alone, but if you want to go far, you go as a team. And Taiwan is really represented. Yeah, this is what I can see. And the next thing that I'm realized during the conference is the connection and the communication is like really important, because the more you know people, the more opportunity you will get. Like I can see like their perspective toward the business. Like, and I can see like how they can like manage the business, like how they can run the business. And the things that the Taiwan people, I can see from the Taiwan people, that I think they have like a higher effort and they are really working hard. And one of the diamond executive from Philippines, she said that if people reject you, so why we need to care? So we can try next and next. So it means that you doesn't need to like give up, just moving forward. And this is the really good attitude toward doing the business, because no one will success if you don't trying hard. So she's really represent her strong mind, her strong attitude, and I'm really like appreciate her. So another thing that I can see from them is actually their appearance. The more, what I can realize is the more you look professional, the more people will believe you. No matter whatever you have done, whatever you do, you doesn't have like talk much, because it already by itself, because you are already like look professional, and most of them during the conference and really looks professionals. And I really strong believe that the new image is one of the products that is like, is one of the products that have a good qualities and efficiencies, because most of them like really show by itself, by them. Okay. I think this is what I can see from the conference, but I want to share one thing about the new image. During my first perception toward the new image, first of all, I don't even believe that about new image at all. I don't believe about the quality of products, not at all, because my perception toward the business is quite bad, because the people that sell the new image say that these products can heal the cancer. I feel like, oh, it's impossible. If it can heal the cancer, why we need a doctor? So what I'm doing is I'm going through the website. I read every article in the website. I read all the research.
I understand, I try to understand the products, and yeah, I know the answer already why they said the new image can heal the cancer, because there are a lot of vitamins, there are lots of like a benefit, there are a lot of like even the colostomy itself, they have like a lot of advantage. This is the reason why they can heal, they can protect the cancer, they can prevent some of disease. This is like can show itself that, okay, the new image is one of the products that having a good qualities and also have the value by itself. But my perception is not good. So I don't believe it. So I need to prove it. So, and now I believe it because I tried by itself already. All right, very good. Yeah. Very good. So I believe you have learned a lot at Bali. Yeah. So what do you think? What can you do in Bangkok actually? What is your strategy now? Do you have any strategy after came back from Bali? After come, I think as me, like I consider I'm a like new generation, right? Yeah, yes. By selling the products, like for me, like colostomy is not like the target for a new generation. But the cosmetic products, the like the nutrition, like the diet products is more like toward the new generation. Alright. Yeah. And the social media is very important to sell the product. And me itself, if I'm fat and I'm selling the diet products, so people won't believe me. Yeah. So which is a difficult group to convince on our product? Adult or young generation? Young generation. Young generation is more difficult. I think young generation is more like concerned about the product itself and about the brand. Because new image is like doesn't much people know. Yeah. No wonder that your first perception just now that you didn't trust the product. Yeah. Because we don't know that what is new image, where it comes from. Because you don't have the knowledge. Yeah, I don't know. Wani, our new product is gonna be launched. Resmed. That's the product good one. For youngsters, for young generation. Orang generasi baru ni dia nak cepat, yang just koyak, So, instant kan? Instant result. Instant. Yeah. So. InsyaAllah. Cuma kita nak dapat approval je dulu. Tunggu dia launch. Soon. Ya, yeah, InsyaAllah. Okay. Alright, thank you. Thank you, Awani. Thank you. So, itu tadi perkongsian daripada leader-leader hebat kita yang pergi ke conference antarabangsa Bali. Baiklah, sekarang ini kalau kita lihat sudah jam 10:45 malam, kita cuba nak habiskan dalam masa pukul 11. InsyaAllah itulah masa yang kita sasarkan untuk penutup Zoom meeting pada malam ini. Jadi untuk tidak buang masa, saya sekali lagi jemput Five Star Diamond Executive Hall of Fame Encik Nik Hafiz untuk buat wrap up keseluruhan trip mereka ke Bali. Dipersilakan Encik Nik. Terima kasih Encik Izwa, terima kasih semua yang berkongsi. Cerita pasal Kak Salma dan Abang Wani tadi, dapati benda tu berlaku juga Cik Zuan, bukan saja di Indonesia, di Taiwan sampai tengok ramai. Dia orang berbisnes ni tiga generasi, maknanya atuk, ayah, anak. So mereka berbisnes ni untuk turun-temurun. Dia buat bisnes ni memang untuk turun-temurun. Maknanya dia macam
apa ni buat turun temurun lah, macam dulukan bagi bazikar, bagi bazikar macam tu. So mereka dah nampak ini boleh bagi residu income, pendapatan yang tidak putus. Ya. Dan macam Kak Salma cakap tadi, bahawa bila dia pergi ke sana, dia rasa dia ni berusia. Tapi dia pergi ke sana, tengok orang lain jauh lebih berusia dan lebih gagah dari mereka. Kerana apa? Sebab mereka dapati dah lama mereka guna produk ni. Maknanya dengan izin Allah, makin lama kita guna, kita makin sihat tu, kulit kita makin tegak. Walaupun umur kita semakin meningkat naik. And then, apa yang penting macam dia orang berkongsi juga tadi bahawasanya, di sini tiada yang mustahil. Semua peringkat umur boleh berjaya. Jadi ikut penekanan seperti apa yang Alwani cerita tadi, maknanya apa? Maknanya umur bukan halangan. Yang penting yang dia emphasize apa dia? Usaha. Itu usaha tu penting di sini. Anda sanggup berusaha untuk berjaya tanpa erti putus asa, makanya bisnes ni memang untuk anda. Sanggup berusaha berapa lama? 3 tahun. Part time ke full time ke, 3 tahun habis-habisan. Untuk apa? Seperti Taiwan buat, untuk dapat hasil untuk 30 tahun akan datang, insyaAllah, retirement. So bagaimana cara mereka buat? Ya, mereka ada sistem. Dengar, mereka ada sistem. Cuba you bayangkan ya, contohnya Tiao, Tian and Tiao tu yang dapat global pool yang paling banyak. Vietnam. 125,000 Sing dollar, apa ni, New Zealand dollar tu dengan 350,000 ringgit. Cuba kita bayangkan, ini adalah tahun ke-9 beliau dalam bisnes. Tahun ke-9. Dan naik. Pada tahun ke-9 itulah income dia paling tinggi. Cuba you bayangkan. 9 tahun naik bisnes. Naik. Masuk tahun ke-9, itulah income dia paling tinggi dan nak besar lagi. So, nak ceritanya, di sini tidak mustahil. Dia tu pekerja hotel biasa. Dan yang dapat gaji income $80,000 tadi pun kerja asal pun jual penjaja tepi jalan. Ada yang menjahit kat rumah aja, ya. Tak ada kereta, tak ada motor, tak ada. Jual basikal. Dia ditunjuk basikal dia tu, 2 case lot. Atas basikal tu dia ikat dengan getah 2 case lot, 2 kotak. Jadi 12 tin lah. Manakah mungkin dia boleh jual produk yang mana harga produk tu mahal lagi pada basikal dia? Betul tak? Yeah. Kita mesti nak datang ke kereta steady nak jual produk mahal ni. Dia pergi jual dengan basikal. Ikat getah gitu, macam getah buku sekolah tu. Kepik ke Nisan, tarik 2 kotak. Itu menunjukkan bukti bahawasanya dia yakin dengan produk. Betul, dia yakin. Macam Alwani kata, keyakinan dia tinggi. Ni tengok. Boh, ni diamond ni. Tengok jalan kedai. Di tepi tembok kita, tepi jalan tu jual penjaja asal tengok. Cermin je ada, mana ada lauk, ada ayam, ada sayur tu. Kedai dia tu tengok tak? Kosong lah tu. Nak goreming kan tu. Boleh buat. So maknanya apa, di sini tidak ada yang mustahil. Macam benda cakap tadi, apa yang you tengok, yang you dengar dan yang you rasa, itulah sebiji yang you akan dapat, insyaAllah. Makanya tidak ada yang mustahil. Jadi Abang Dik berharap kita jangan saja fikir untuk selesaikan masalah kita yang hari-hari. Jangan, tak cukup. Kita kena fikir bagaimana cara nak jalan keluar daripada masalah kita ada, dan kita boleh bersara dengan selesa lepas pada itu. Ramai orang fikir masalah hari-hari, nak hidup hari-hari. Makan hari ini, kerja esok untuk makan esok. Tidak ada salahnya. Tapi nak bagi tahu, pemikiran tak boleh setakat tu saja. Hari-hari tak boleh. Nak selesaikan masalah tu, kita harus mempunyai pemikiran yang lebih besar. Kita kena cari jalan bagaimana nak keluar dan bagaimana kita boleh bersara dengan selesa. Baru kita boleh selesai masalah hari-hari tu. Kalau tidak, siapa bila tak selesai masalah?
Kerja kuat macam mana pun. Sebab apa? Sebab kita nak selesaikan masalah kita buat. Pemikiran kita besar ni, kita selesaikan masalah. Tak boleh. Dia kena pemikiran besar, baru besar masalah tu. Kena besar ke pemikiran. Macam mana? Jangan fikir pasal harian saja kerja ni. Kena fikir bagaimana nak keluar dan nak boleh bersara dengan selesa. Itulah unit yang kita di sini. Kerana kita ada platform dan kita sudah ada tim. Dan ingat pesanan dan abang ni terakhir, kita juga akan launch produk baru. Yep. Bahwa. Yep. Baru ni nak bagi tahu sikit ya. Ngelah-ngelah dia ni. Okey, 2 minit. Okey, dengar. Produk baru ni dicipta. Dengar. Produk new image. Ya, yeah, produk new image. Tapi bukan colostrum based lah. Bukan colostrum based. Produk lain. Kenapa? Sebab orang yang jual produk yang macam ni, yang kita, yang ni produk seumpama yang kita tunjuk tadi tu kan. Dia antioksidan. Anti, paling tinggi. Antioksidan. Dalam bentuk macam saya share lah, buka terus tu minum. Macam atlet guna kan. Dia tengok kan, dia style lo. Okay. Ada syarikat yang asal buat keluar produk sejenis macam ni lah. Bahawa tahu berapa dia berjaya jual. Satu-satu tahun. Ni. Berjaya jual produk, bukan produk ni, produk lain lah. Yang seangkatan dengannya. Okay. Dia orang jual satu tahun, $1 billion. Dengar. Jual produk macam ni ni, berries macam ni ni, RM4 billion setahun. Okey, dengar. Produk kita ni, dengar molek dah. Di banyak dia tu, produk kita ni 17 kali ganda lagi power. Nogi. Produk yang kita keluarkan yang nama Resmax ni, yang habis seangkatan dengan dia, kita punya power ni 17 kali ganda. Meletuklah. Pagi hari ni meletuklah. InsyaAllah. So get ready semua. Get ready semua. Masa depan kita yang cemerlang. Ikut leader. Ikut kami. Bagi masa 3 tahun untuk bersara dengan sihat dan selesa kewangan. Untuk tempoh 30 tahun akan datang. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum and God bless semua. Assalam. Terima kasih Cik Nik. Terima kasih. Okey, jam sekarang pukul 10.53. Saya nak buat sedikit saja. Sedikit. Next slide kita dapat. Terzak. Royalty kan? Okey, ini royalty. Ini gambar royalty pada 84 royalty pada tahun lepas 17 Disember 2022. Royalty yang akan datang iaitu royalty ke-85 akan berlangsung pada 15 hari bulan April 2023 di Bangi Avenue Convention Center. So ini adalah platform awal untuk kita melatihkan diri kita pergi kepada konferensi antarabangsa. So kalaulah convention di Kuala Lumpur, di tempat sendiri, datanglah. Kita akan adakan pada 15 bulan April 2023. Jualan tiket masih dibuka sehingga 26 Mac, iaitu harga istimewa, harga awal sebanyak RM163. Dan selepas daripada 26 Mac, akan balik harganya kepada normal iaitu RM203. So untung RM40 kepada mereka yang membeli tiket lebih awal. Dan ianya berbaloi kerana kita akan dapat dog gift. Ini dia RDA yang bernilai RM180. Tadi tiket kita beli RM163, kita dapat RDA bernilai RM180 bersama dengan dual blessing toothbrush brush gigi. Ini sebenarnya tujuan untuk kita membuat donation sebanyak RM10 diambil daripada tiket yang kita beli tadi, diberi kepada badan kebajikan, derma kepada badan kebajikan. So bayar tiket RM163, dapat RDA RM180, dapat lagi buka puasa dinner berharga RM150, berbaloi dan seolah seperti free. Kita dapat RDA dan kita dapat juga buka puasa. Bagi Muslim,
buka puasa kita sediakan untuk sembahyang maghrib, isyak dan juga tarawih akan disediakan di tempat tersebut juga, insyaAllah kita akan uruskan kemudian nanti. So ini adalah merupakan praktis ataupun melatihkan diri lebih awal sebelum pergi kepada conference internasional. So jangan ketinggalan, datanglah ke royalty yang ke-85 nanti insyaAllah. So untuk itu saya nak tutup Zoom meeting pada malam ini dengan mengucapkan jutaan terima kasih kepada Encik Nik Hafiz kita dan juga speaker-speaker yang lain. Encik, terima kasih Encik Dah, Noni, Ii, Abang Ghani dan Kak Salma dan juga Alwani daripada Thailand, Dr. Puan Muharina. Terima kasih banyak-banyak. Perkongsian itu cukup hebat dan insyaAllah apa saja yang kita dapat konten daripada perkongsian itu akan kita praktikkan untuk bisnes kita nanti. Dan jangan lupa, terima kasih saya kepada Zack. Tanpa Zack, Zoom meeting malam ini tidak akan berjalan sempurna. Untuk itu, saya tutup Zoom meeting pada malam ini dengan billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Selamat malam. Terima kasih semua. Terima kasih semua. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih semua. Terima kasih semua. Terima kasih semua. Thank you all. Thank you all. Thank you. Terima kasih.